call is now being recorded. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita belajar tajuk terakhir untuk tiga tempat. Uh, memang ada beberapa soalan tu memang Medan uh, tak mampu nak mengajar. Okey untuk tiga tempat. Uh, Medan ada tinggal juga satu tajuk iaitu vektor. Okey kita pergi dulu kepada uh, peta konsep apa yang ada dalam tajuk nombor indeks. Okay. Uh, di peringkat matrikulasi pun kita akan belajar juga benda ni cuma dia lagi tinggi. Kadang-kadang saya uh, confused confuse sama ada matrik tinggi ataupun SPM tinggi. Kadang-kadang soalan SPM tu lagi mencabar. Okey, untuk nombor indeks, uh, sebenarnya kita memang mengkaji tentang perubahan kalau di peringkat SPM awak belajar uh, perubahan kuantiti, dan uh, terhadap masa di peringkat uh, yang lebih tinggi awak juga akan belajar tentang perubahan dari segi uh, harga barang. Okey, ya ini memang dahsyatlah selepas mengundi memang benda ni diperkatakan tentang uh, kuantiti kuantiti uh, yang sedang hangat diperkatakan telur ayam. Telur ayam kosong. Uh, macam itulah dan kemudian kalau kuantiti tu kurang uh, dari segi Okey, uh, eh. Uh, dari segi harga, price. Saya nak terlebih M eh. Uh, harga apabila telur ayam tu kurang, harga naik. Uh, kuantiti kurang, automatik. Sebenarnya orang dah dapat detect dah. Mesti nak naik harga. Uh, benda ni memang bermain sekarang ni lah. Kemudian uh, kalau ada soalan di situ, ada pelajar tanya soalan dia senang ke susah? Dia kalau bahagian C antara yang yang termudah untuk dipilih adalah tajuk ini. Uh, tajuk lain dia lagi tinggi, tajuk lain tentang kinematik. Kinematik. Uh, tentang macam fizik tu kan. Uh, lepas tu a uh, daripada tiga 4, dua tajuk kat belakang, tajuk Tajuk uh, satu tajuk uh, lukisan tu, linear tu, uh, hukum linear satu, satu lagi nombor indeks dijadikan soalan pilihan untuk bahagian C. Okay, so malam ni saya cuma fokus kepada tajuk sepuluh saja. Okay, saya fokus kepada tajuk sepuluh supaya kita lebih mengucuk belajarnya, kita tak belajar mencapah sebab kita dalam proses memberi input kepada pelajar tingkatan 4 dan juga untuk ulangkaji pelajar tingkatan 5 kerana tajuk 2 kat belakang ni tajuk 9 dengan 10 adalah tajuk untuk diorang pilih semasa SPM bahagian C. Ha, inilah tajuk-tajuknya dan markahnya tak sikitlah 10 eh markah paling besar dalam EM adalah 10. So, uh, kita akan fokus kepada kuantiti dengan harga Cuma uh, dalam uh, kita tengok ni, dikata nombor indeks suatu pewakilan statistik Menunjukkan suatu perubahan kuantiti pada satu masa berhubung dengan masa tertentu Dia cerita kat situ tentang uh, kuantiti dan soalannya nanti ada juga tentang price Soalan ni memang wajib keluar setiap tahun Dan kebanyakan pelajar memilih tajuk ini Okay, aa, memang keluar setiap tahun Ini bukan kita panggil soalan bocor Dia memang format, dia memang keluar Okay, kemudian aa, Nota yang seterusnya Okay, nota yang seterusnya aa, Untuk rumus nombor indeks Dia akan bagi yang ini di mana kalau pelajar nampak ada nombor 1 tu, dia tulis satu kecil tu, itu menunjukkan kuantiti pada masa kini. Okey, pada masa yang dia nak kaji tu kini. Dan kalau ada kosong kecil tu, itu merujuk kepada masa bagi tahun asas. Okey. Yang Medan sedang buat sekarang, nombor indeks menunjukkan perubahan kuantiti ni. Sebenarnya dia akan senaraikan sebagai senarai rumus yang ke-19. Dia akan bagi rumus itu jadi pelajar tidak perlu menghafal. Dia bagi rumus nombor 19. Mereka kaitkan kat sini terus eh, supaya awak nampak tajuk ni memang kecil. Okey kemudian lepas tu kita kena kaitkan juga dengan indeks gubahan. Okey indeks gubahan. Pecahannya ada dua, satu tanpa pemberat, satu lagi dengan pemberat. Dia ada dua. Okay, dia ada dua. So, awak tengok senarai-senarai rumusnya. Okay, dia memang ada dua cabang, cabang di sini dan cabang di sini. Jadi, rumus uh, kalau indeks gubahan dia buat I palang. Okay, indeks lepas tu dia palang pula ke atas. Aa, sama juga yang ini pun dia memang buat palang. So kalau medium boleh highlight warna pink. Aa, di sini pun dia buat palang. Cuma dia guna nilai I darat dengan W. Yang sana price aa, bahagi dengan kuantiti. Dan aa, dia boleh juga keluar yang ini. Tetapi sepanjang medium buat latihan, medium tak pernah jumpa lagi yang pelik-pelik lah. Soalan pasir. Jadi untuk indeks gubahan, dia bagi juga satu rumus kepada kita. Ini nombor 20. Dia memilih untuk kalau W ada ni, berpemberat ke tanpa pemberat kita tengok. Ah ha, ni W maksudnya indeks gubahan dengan pemberat. Dia akan bagi rumus yang warna pink. Dia tak bagi rumus yang warna kuning. Okey, jadi kita kena alert daripada tajuk ni ada dua rumus sahaja yang dia bagi. Okey, so kita fokus terus kepada soalan. Okey, nota memang pendek macam tu saja. Yang the rest adalah soalan untuk kita memahamkan konsep. Okey. Okey, kalau macam uh, kita nak mudah, uh, itu adalah soalan 2017 lah. Uh, dia lebih mudah. Tapi Medan dah menyediakan skema untuk 2015. So kita cuba jawab kalau ada soalan nanti pelajar boleh tanya. Okey, saya baca dahulu soalan uh, nombor 15 tahun 2015. Saya nak guna bahasa Melayu. Okey, jadual 15 menunjukkan indeks harga. Tahun 2013 okey dan tahun 2015 menjadikan 2011 sebagai asas. Okey, selesai. So kita ada dua benda, dua tahun yang berbeza 2013 berasaskan 2011 dan 2015 berasaskan 2011 Itu uh, cara dia tanya soalan Kemudian dia kata untuk tiga jenis bahan ABC yang digunakan untuk membuat sejenis kasut So itu ayat pokok Kita pergi kepada soalan A Harga bahan C pada tahun 2011 ialah RM12. Dan harganya pada tahun 2015 adalah RM15.60. Jadi dia suruh kita cari nilai M. Okay, dia suruh kita cari nilai M. Jadi untuk menjawab soalan ini, okay, pelajar kena alert dengan rumus yang kita uh, ada. Okey, caranya ialah kita nak sekarang index. Okey, kita ada harga. Harga tu price eh. Pada tahun dua ribu lima belas. Okey, kita perkan dengan harga pada tahun dua ribu sebelas. Kemudian kita darat dengan seratus. Kalau pelajar nak tahu mana guna rumus mana, mana guna rumus nombor sembilan belas. Tetapi seperti yang Medan kata, dia kena bagi juga sebenarnya rumus untuk price. Sebab awak jadi kantor itu sebab awak duk ingat nombor 19 tu hanya untuk kuantiti. Dia boleh uh, wise rasa, boleh kuantiti dan juga price. Uh, so kat sini Medan dah uh, buat perhubungan di antara harga pada tahun 2015 dia dah bagi iaitu sebanyak RM15.60. Manakala harga pada tahun 2011 dia bagi RM12. Medan darat dengan 100. Okey, terus kita dapat nilai nilai price index. Okey, so medan masukkan dalam kalkulator pecahan RM15.60 harga 2015 bahagi dengan RM12 harga tahun 2011. Lepas tu madam wajib darab 100 sebab ni rumus. So madam dapat nilainya 130. Jadi nilai M adalah 130. Okey, madam buka dulu kepada soalan, madam baru guna rumus nombor 19 dengan sedikit perubahan. Daripada perkataan kuantiti Medan ubah menjadi price Okey silakan Ada tak soalan mana-mana boleh Sama anda nak buka mic supaya kawan Tahu awak bertanya ataupun nak type Soalan dalam Dalam ruangan chat Okey boleh eh Okey tu jelas Medan dah dapat nilai M So bila dah dapat nilai M tu Uh, kita tak payah ambil tahu tentang M lagi dah. Uh, kita terus tutup, kita ganti dengan 130. Okey, kemudian dia kata soalan seterusnya, meda sambung soalan uh, B harga harga bagi bahan C pada tahun 2013. Ah uh, dia nak harga 2013. Okey, bahan C juga jadi sekarang ni, tadi Madam rujuk jadual di sini kerana dia nak tentang tahun 2015. Madam sekarang ni nak maklumat harga pada tahun 2013 berdengan harga tahun 2011 darab dengan 100. Okey. Sekarang dia nak bahan C ke bahan B? Ya? Okey. Bahan C eh. So nilai dia dah bagi dah. Sama dengan seratus Okey. Medan nak tanya ada tak nak yang berta nak bertanya tentang macam mana Madam boleh dapat seratus ha, Nah, Ada tak nak tanya kenapa Madam ambil seratus Kenapa bukan satu kosong enam? Kenapa bukan satu kosong lima? Kenapa bukan seratus dua puluh? Kenapa bukan 125? dua lima? Kenapa bukan 130? tiga puluh? Okay, kerana dia sekarang berceritakan tentang petak yang ini. Jadi kita ada tiga jawapan saja tetapi oleh kerana soalan dah mention dia nak material C jadi C merujuk kepada 110. Ah ha, itu jawapan dia. Jadi mata kita kena bijak melilau masa jawab soalan ni kita jangan ambil je sebarang nilai. Fokus betul-betul dia nak barang A ke barang B ke barang C. Boleh? Kemudian kita tinggallah apa yang dia nak ni. Okey, dia nak cari harga pada tahun 2013 perkan dengan RM12 darab dengan 100 sama dengan 110. Jadi kita boleh jadikan harga pada tahun 2013 bersamaan dengan 110 darab dengan dua belas, bahagi dengan seratus. Okey, kalau ada soalan, silakan. Sementara Madam kira ni, silakan. Satu satu kosong, darab dengan dua belas, bahagi seratus. So, Madam dapat harganya ialah RM tiga belas ringgit dua puluh sen. Okey, Madam buka kepada soalan kita dah jawab soalan yang warna biru yang yang warna kuning tadi dah selesai. Ah, ha, kuning ni dah selesai, sekarang warna biru. Okey, boleh tanya. Okey, ni jawapan yang kuning tadi. Dan sekarang media sedang kira yang biru. Okey. Ada soalan tak di situ? Okay, Madam masih menggunakan rumus Nombor 19 Dengan sedikit pindahan ha, Tak ada orok Madam guna price Okay kalau ada silakan Tanya kalau tak ada Madam cuba Teruskan soalan B Bila dia pergi soalan B maksudnya Dia semakin meningkat lah ha, Dia mesti tadi dah guna rumus Nombor 19 Mesti nak guna juga rumus nombor 20 tidak mungkin tak ada Okay, so madam nak sambung nombor 20 So kita tengok eh okay, Kita tengok Dia bagi dekat sini Indeks gubahan Okay, indeks gubahan Yang Madam kata tadi Dia buat simbol I bar tu ha, Itu adalah Indeks gubahan Kos pengeluaran kasut Pada tahun 2013 Berasaskan 2011 Dia bagi indeks gubahan itu adalah 106.7 ha, Itu yang dia bagi Sekarang madam uh, bila dia bagi uh, indeks gubahan Dia mesti bagi juga pemberat Pemberat dia 2 untuk A H untuk B tiga untuk C. Ha, dia dah bagi siap-siap pemberat dalam bentuk nisbah. Okey, dua H tiga. Kemudian jadual kita ada dua. Kita nak pilih yang biru ke yang hijau bulat untuk buat soalan indeks gubahan. Biru atau hijau bulat. Mana satu kita nak pilih? Ha, mana satu? So kita pilih yang biru. Kalau pelajar tanya kenapa yang biru, kita kita tengok balik soalan. Okay, Madam buat warna kuning supaya nampak. Sebab dia kata dia nak tahun 2013 berasaskan 2011. Inilah tajuk dia tu. 2013 asas 11. Sebab itu Madam kena guna jadual warna biru. Tak boleh guna warna tak boleh guna warna kuning. Sebab warna kuning ni 2015, asas 2011. Boleh eh? Harap dia clear. Kemudian Madam cuba ambil pencil. Aa, ambil pencil. Letak sini. Madam buat tadi. A tadi nilainya 2. B tadi nilainya H. C tadi nilainya 3. Okay, Madam nak, nak gunakan rumus nombor 20 Nombor 20 berkata Nilai W itu hendaklah didarab dengan indeks Okay, nilai W Madam ialah warna purple Eh, W dulu ya eh? Nilai W Madam ialah nombor 2 Indeks dia adalah 106 soalan suruh medan darab antara mereka. Jadi bila medan darab dapat indeks gubahan sama dengan 106 medan kena darab dengan 2. Lepas tu kat depan ni ada simbol perjumlahan. Maksudnya tambah lagi. Tambah lagi sehingga habis. Okey, tambah yang kedua adalah satu kosong lima tu medan kena darat dengan H tambah lagi satu satu kosong medan kena darat dengan tiga per dengan perjumlahan pemberat dua tambah H tambah tiga jadi lima tambah dengan H bersamaan dengan satu kosong berapa tadi? 106.7. Okey. Meda buka kepada soalan, silakan. Kat mana rasa tak boleh? Pencil masa menjawab ni memang kena ada eh. Pencil memang kena ada nak conteng. Jangan conteng dengan pen. Sebab kadang-kadang kita conteng tu salah. Uh, lepas tu bila salah pula, tabiat pelajar kan. Oh, gitu dia padam. Sudah, tak nampak apa. Okay, ha, better kita kena guna pensel lah. Ada cari pemadam lah apa. Okay, media ulang lagi sekali. Made nak guna rumus nombor 20. Nombor 20, tanda pertama di depan itu adalah sum. The summation of. Maksudnya, made kena tambah lebih dari sekali. Yang di bawah pun sama. Medan kena tambah lebih pada sekali. Tapi medan dah buat dah. Dua dengan tiga medan buat lima dah. Ha, itu maksud simbol sum. Okey. Kemudian uh, medan darab dia punya pemberat. Weighted. Weightage dia untuk item A pemberatnya adalah dua. Untuk B pemberatnya H. Untuk C pemberatnya tiga. Itu nilai W ni. I pula merujuk kepada indeks yang telah diberi oleh soalan. 106, soalan bagi dalam table. 105, 110 dan soalan begitu baik bagi juga jawapan untuk gubahan. Uh, yang tulis dengan pensel tu dalam dalam soalan ni dia ada table kan uh, table tu kita jawab guna pensel table tu menulis jawapan dengan pen nanti cikgu kita marah pula okey uh, menconteng-conteng ni dengan pensel sebab soalan A mungkin conteng bahagian kuning soalan B pula conteng bahagian biru kalau kita conteng tu dengan pen dia jadi berserabut eh uh, berserabut untuk kita jawab cuma saya tak tahu cikgu kita suruh padam balik ke ataupun biar yang tu saya tak pasti okey Medan nak kira yang atas dulu eh nak kira yang atas okey ready Medan nak guna kalkulator okey yang atas dulu saya ada 106 perlu didarat dengan 2 yang H tu saya tak boleh nak kira setambah dengan 110 darat dengan 3 ah ha, kita kira yang boleh kira dulu 542 Okay, Madam dapat 542. 542 tambah 105H bersamaan dengan 106.7. Madam naikkan 5 tambah H ke sebelah kanan. Dan dia menjadi darab. Okay, silakan kalau ada soalan. Okay, sekarang Medan nak kembangkan yang ini, Medan nak kembangkan dua kali, kembang yang pertama dan kembang yang kedua. Lima, empat, dua. Sekejap eh. Kalau nak dapatkan terus. Okay. Ini jangan tanya soalan pelik-pelik sebab Medan bukan cikgu sekolah, Medan tak tahu. Mereka tak tahu tentang peraturan sekolah. Mereka memang tak tahu. Mereka tahu matematik je. Ha, kalau tanya correction tip ke apa, mereka memang tak tahu. Ikut sekolah. Eh? Ikut sekolah. Mereka tak tahu tu. Okey. Untuk soalan, uh, untuk sekolah Iskandar, soalan Iskandar, uh, kalau kita nak dapatkan nilai H secara terus tu macam mana maksud Iskandar ya? Adakah maksud nak guna kalkulator ataupun adakah nak maksudkan benda lain? Ha, saya tak jelas dengan soalan Iskandar. Okay, tapi saya teruskan menulis. Eh. Kalau ada awak nak type, type semula. Eh. 542 tambah 105H sama dengan Medan kembang kaya ini. 106.7 tu Medan darab dengan 5 yang dalam tu dulu. So median dapat 533.5 Tambah dengan bila kembang yang kedua 106.7H Sekarang ni median dalam proses nak mengumpulkan Okay nak mengumpulkan nombor biasa warna kuning dan nak mengumpulkan nombor yang ada H. So kita kena pandai memilih siapa besar. Okey, selepas memilih median dapati 542 besar. Kita tolak dengan 533.5. So median dapat nilainya 8.5. Okey, sekejap. Nilainya adalah 8.5. Sama dengan median dapati 106.7 tu lebih besar. Maka dia tolak dengan 105. Mereka dapat nilainya ialah 1.7. Jadi bila nak dapatkan nilai H, 8.5 tadi medium bahagikan dengan 1.7. So dapat nilai pemberat H ialah 5. Baru dapat nilai H. Jalan kerjanya panjang tak boleh dapat secara direct. Okey. So situ Okey. So kalau ikutkan uh, pendapat cikgu daripada Johor, uh, correction tape eh uh, correction tape tu tak boleh uh, sebab dia kata nak scan. So I, I tak pasti. Saya memang tak pasti ni. Cuma maksud madam tadi yang guna pensel tadi yang nak conteng pada jadual. okay, yang nak conteng pada jadual. Jangan salah faham, eh. jawab memang kena guna pen. Ha, lepas tu um, kalau saya di peringkat matrikulasi saya tak bagi pelajar saya potong. Biar je jawapan kat situ. Kadang-kadang jawapan yang kita potong tu betul lah pula. Menyesal tak habis kita. Macam mana nak undo balik kan? Kadang-kadang ha, begitu. Ha, ikut situasi cikgu. Cikgu Emek biasanya dia lebih arif berbanding saya lah. Saya tak mahir dari segi uh, marking. Eh, saya tak mahir. Okay, maksud saya macam ni. Contoh eh. Contoh. Saya kira-kira tiba-tiba uh, saya macam was-was Saya pun potong Tiba-tiba saya nak balik jawapan tu Kalau saya guna laptop, fine dia betul balik Kalau you guna kertas, you tak boleh buat macam saya Sebab itu kalau pelajar saya, saya tak galakkan dia potong Biar je kat situ, kalau saya Tapi uh, kalau cikgu sekolah ada dalam uh, Dengan saya ni saya minta maaf lah Itu pendapat saya secara peribadi sahaja Okey, cuma sekarang ni saya nak ajar satu cara untuk menyemak. Okey, satu cara untuk menyemak dan ini mungkin soalan yang ditanya oleh Iskandar tadi nak dapatkan nilai H secara terus. Okey, perhatikan betul-betul saya nak ajar cara menyemak. Okey. Ready? Saya buat pecahan. Kita ada 106 darab dengan 2 tambah 105 huruf H ada ke dalam ni? Tak ada kan? Saya terpaksa pinjam huruf, huruf, X tambah 110 darab dengan 3. Saya harap saya betul lah ni sebab saya lupa nak clearkan otak kalkulator saya tadi. Okey, kemudian tadi ada 2 tambah 3 tambah dengan X lah sebab H tak ada ni. Okey, kemudian tekan alpha, tekan sama dengan masukkan 106.7 pelajar tekan button shift solve shift solve sama dengan dia terus bagi jawapan x dia 5. Memang rasa jalan kerja kena buat penggunaan kalkulator untuk menyemak. Ataupun ada komen tak daripada sekolah-sekolah? Ada tak cikgu kita pesan apa-apa untuk uh, untuk tajuk ni? Boleh tak guna shift and solve shift ha, and solve kalau nak guna yang ini mesti guna kalkulator macam yang tunjuk ni saja ataupun kalkulator kelabu kalkulator hitam tak boleh cicah-cicah ni tak boleh ha, kalau classwiz memang ada kelebihan jawapan di hujung jari tapi walaupun jawapan di hujung jari kita mesti tunjukkan juga dalam kerja sebab tak susah dah sebab rumus bagi dah. Rumus bagi kita salin nilai je dalam rumus. Sikit je kita kena usaha. Boleh? Okey, kita try tengok. Ada lagi tak saya tertinggal? Okey, nilai H dah siap. Okey, nilai H dah okey. Kemudian, made nak jawab soalan nak soalan nombor dua pula. Dia kata, dia nak harga yang sepadan bagi kasut itu pada tahun 2000. Sebelas jika harga kasut itu pada tahun 2013 ialah RM58.20 ha, Ni lahis dah dapat so dia nak yang harga sepadan lah pula Okey, so kita tengok uh, maklumat yang ada kalau kita boleh Conteng kat sini uh, harga kasut itu Uh, price untuk 2013 dia dah bagi RM58.20. Kemudian dia nak tanya apakah harga kasut pada tahun 2011. Uh, dia tanya. Okey, kemudian dengan menggunakan jawapan tadi. Okey, jawapan komposit tadi, eh, jawapan gubahan tadi. Kita ada tadi 106.7 perkan dia dengan 100 bersamaan dengan RM58.20 harga 2013 kita perkan dengan harga yang tidak tahu sebab kita nak cari. Dia punya indeks kita dah ada 106.7 kita perkan dengan 100 Ataupun dengan kata lain Kalau pelajar tak faham kenapa perkara dengan 100 Dia terbelit eh, pula ni Okay fine dia boleh padam 106.7 dia okay sebab nilainya nilai ni ada kat sini Dia okay faham Kemudian memang 2011 okay faham 2013 okay faham dan dia darat kat sini dengan 100 kan Kalau kita belajar rumus nombor 19 harga pada tahun semasa per dengan harga pada tahun asas darat 100. So madam berubahlah, madam ubahlah daripada skema madam, madam sanggup buat darat 100. Oleh kerana kita nak mencari nilai harga tahun 2011, madam pun kena jadikan P2011 sebagai tajuk maka kita akan dapat 58 58 ringgit 20 sen kita perkan dengan 106.7 darab dengan 100. Aa, ha, yang rasa madam, yang ini lebih mudah lah. Okay, yang ini lebih mudah. So, kita ada tadi RM58.20. Kita darab dengan 100. Kita bahagi dengan 106.7. Jadi yang mana yang print jalan kerja Madam tu mungkin boleh ubah macam ni supaya awak boleh relate dengan rumus nombor 19. So mereka dapat jawapannya dalam bentuk pecahan tapi kita bercerita tentang duit, tentang PT. Jadi tekan SD jadi harga pada tahun 2011 ialah bunda betul-betul sebab dia duit RM54.55. RM 5455 rm 5455 Alright, Madam buka kepada soalan. Kita masih bahagian B. Soalan yang kedua warna kuning ni. Okey, silakan. Okey, silakan ada soalan ke tidak? Eh jangan pukul 10. Esok ada lagi esok. Ha, uh, madam buat tiap-tiap malam kecuali hari uh, Selasa. Kemudian, yang madam study tu kan memang untuk setengah jam saja. Tadi Madam balik meeting dah lewat. Lepas tu Madam sempat study soalan 2015 je tadi. Sebab tu dia jadi pendek. Kalau macam besok Madam akan buat 2016-2017. Sebab besok kita cuti kan. Thank you Okay. Kalau you. guna method BB. Macam mana tu ya? Boleh, ter boleh buka mic terang tak orang Sabah? Guna BB tapi yang macam Macam ada peta-peta love-love tu Peta love-love Macam mana? Meda tak pernah tu Meda oh, tak pernah guna Ah Nanti uh, orang sahabat lukis Letak dalam grup boleh, kita boleh. boleh? Ah Cikgu sahabat ya. ajar bibir ya? Ah, nanti kita bagi tahu cikgu Ahmed kita buat inovasi sama Madam Z oh, lah. Right. Untuk sekolah. Ah, uh, okay. Oh, oh gini. Oh, sekolah anak saya pun dia belajar bibir juga. Cuma saya yang tak tahu. Hmm. Oh, bibir macam ni. Saya tahu dah. Saya tahu macam ni. Ini you buat satu 2011. Lepas tu you buat bibir macam tu. Lompat-lompat ha -ha. macam tu. Yeah. Oh, itu you panggil kek bibir? Ya. Yeah. Kenapa panggil bibi ya? Uh, <laughs> senang ingat kot. Oh nak ingat? Yeah. Oh okey okey nanti ajak cikgu cikgu Emek awak buat inovasi dengan saya boleh? Uh, boleh. Ha ah, kita boleh masuk inovasi ni. Bau senang saya nak ajak kawan-kawan. Ha. Alright madam. Okey. Okey, thank you very much. Ha ah, tu eh uh, Ami dah buat gambar bibir tu. Oh bibir macam tu. Okey faham. Saya memang matematik sungguh lah awak sebab saya kan saya memang guna alat-alat engineering lah matematik saya ni ha. Saya tak tahu BBBB tu. <tuk> nanti <tapping> <empathístuga>. <Việt psychoilinsiament> so, saya nak ajak anak murid saya BBBB jugalah. Okay tak apa. Thank you very much. sebenarnya uh, daripada saya buat kelas tambahan dengan you all ni saya sebenarnya dah hasilkan dua inovasi khas untuk sekolah menengah lah. Uh, nanti saya buat dulu dengan kawan-kawan Nanti ada ada rezeki saya akan share dengan you all. Okey. Uh, selesai iaitu Madam sekarang nak selesaikan yang terakhir C. Uh, mungkin C kot yang yang orang Sabah kata bibir tu. Soalan C ke orang Sabah? Um, lebih kurang. Soalan C yang, yang guna bibir tu? Ya. Yeah. Okey, Madam cuba tunjuk dulu mungkin kot pelajar lelaki dia suka kaedah a uh, kaedah yang fizik. Uh, mungkin pelajar perempuan dia suka yang BB tu. Uh, nanti kita belajar. So sekarang ni media ada disuruh cari indeks harga bahan B. Dia mention B eh. Tahun 2015, base 2013. Ah uh, ini sedikit masalah dan cikgu kita buat BB akhirnya. Sebenarnya soalan nak tentang harga. Jadi bila dia buat P2015 lepas tu dia kata asasnya P2013. Bagi madam sebab madam orang fizik, madam akan buat benda ni sebab 2000 soalan kita yang asal ini asasnya semuanya 2011. Tetapi tiba-tiba soalan nak tukar. Dia nak kerajaan baru 2013. Ha, lain tu kan. Jadi Madam kena cuba menghidupkan semula 2011. Yang pertama Madam kena mematikan 2013. Bila Madam letak ke atas, kita belajar max, kita boleh potong sebenarnya. Tetapi itu analogi sahaja. Dan kita perkan dengan Okey, kita perkan dengan P2011. Kemudian sebenarnya benda ni kita kena darab dengan 100 lah sebab indeks. Okey, kemudian P2015. 2000 ni dia dah bagi kod. Dia dah bagi. 2015 berapa dia bagi dalam soalan? 125. Kan dia bagi 125. Sekejap eh saya macam tersalah ni sekejap-sekejap. Saya salah dah. Saya salah darab. Okey dia nak asal saya potong semula eh? Asalnya P2015 soalan asal adalah P2011 itu yang asal. Kemudian saya kena matikan P2011 dan saya nak wujudkan P2013. Ah ha, ini baru betul. Okey, kerana sebenarnya secara simbolik 2021 telah mati. Ha, dia telah mati. Jadi P2015 asas 2011 bagi Item B nilainya 125. So medan salin di sini. 1, 2, 5. Manakala bila kita buat 2013 per dengan 2011 nilainya ialah 105. Nilainya ialah 105 per 1. Oleh kerana nilai ni terbalik. Perasan tak? Yang ni di bawah, yang ni naik atas. Dia terbalik. Jadi kat sini akan menjadi 1 per 105 darab dengan 100. Yang mana boleh guna kaedah BB silakan guna yang BB tu. Nanti Madam cuba study kaedah BB juga. Buat masa ni Madam tak berapa boleh menerima kenyataan lagi kaedah BB tu. Okay. so Madam akan buat 1 25 darab dulu dengan 100 okey kemudian bahagi dengan 105 so media dapat jawapannya begitu so dapatlah 119.05 119.05 okey tu kaedah medium lah kaedah matematik kaedah bibir saya cuba tengok saya tunggu jawapan anak saya lah buat tak ada bibir? ya oh, tak buat saya nak saya nak nak reka saya tak reti uh, sebab tu saya kata benda yang saya tak reti kan saya tak boleh nak reka cerita nanti jadi macam fake eh nampak fake lah saya lebih suka keadaan yang uh, nampak dia dipotong nilai tu memang ada ha, uh, saya nak, saya boleh begitu nanti tak apa yang tu kita suruh orang Sabah buat Okay Ha ah ha, sama teacher lima sebab tu saya buat kelas ni nak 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 suruh semua orang faham. Ah ha, biar lama sikit dapat biar dapat pahala sikit. Sebab admit ni dia tak boleh study seorang-seorang tau. Nanti kita akan membina konsep palsu. Dan bila kita jawab soalan menggunakan konsep palsu akhirnya kita tak boleh score admit. Admit you kena belajar dengan teacher, you kena berguru. Supaya pengukuhan tu yang betul. Tak boleh yang fake. Tak boleh. Okay. You kena ada you tanya. Cikgu kenapa cikgu darat dengan. Kenapa yang itu bukan 105. Kenapa cikgu buat terbalik. Biar dia dengar yakin. Sebab. Uh, kita punya rumus tu dah terbalik di atas. Sebab itu terbalik nilai tu. Ha, dia kena ada jawapan. Dia tak boleh. Entahlah saya pun tak tahu. Ha, tak boleh macam tu. Sebab itu saya, bagi, saya suruh. Uh, saya nak. Bila saya nak mengajar tu Saya nak sediakan bahan Saya tak nak pelajar bagi bahan kat saya Sebab kadang-kadang pelajar ni nakal Dia bagi jawapan salah Dia suruh saya kira Jenuh saya fikir eh, Dia nakal lah eh? Kadang-kadang nakal Okay lah Kalau boleh jangan belajar seorang sorang lah Kalau yang tertampak tu Kita ada banyak masa lagi Yang tiktok lima belum terlambat eh belum terlambat dan graf kita graf markah pun bukannya statik eh dia bergantung kepada keadaan. Ha, kalau saya tanya kawan-kawan saya pensyarah uh, cikgu pakar dia kata 15 tu dah lulus dah dia kata jangan risau sangat. Dia kata tapi kita tak boleh mengharapkan kata-kata tu eh. Ha, kita tak boleh ah ha, tengok politik kita macam mana sekarang ha. Jadi kita anggap markah macam cikgu kita bagi itulah. Markah berapa dapat C, markah berapa dapat B, kita kena anggap yang itu dulu. Kalau graf itu turun, itu bonus untuk kita. Oh, teraya kedah memang susah Eh? Ah, soalan belirat tu yang kita tak berapa mahu sebenarnya. Ah, jadi start daripada sekarang, semua orang soalan ajar bagi soalan tetap belirat Orang kedah kata belirat Ha, tapi saya bagi tahu siap-siap ni. Soalan awak sekarang, dia bukannya satu bab mewakili bab. Ha, dia mewakili satu soalan, dia boleh masuk dalam tu tajuk tetan satu, tetan dua. Ikut suka orang yang buat soalan. Ha. Okay. Ha, lepas uh, Sekarang D, D tu uh, result cikgu kita. Ni nanti jadi busuk-busuk uh, pun jadi B nanti ni. Okay. Ha, B tu result cikgu kita. Okey saya cuba tunjuk cara bibir tu ya. Aa, saya cuba eh uh, menghambakan uh, diri untuk memahami 2011 2013 2015. Aa, mungkin adalah ni cikgu pakar dah buat dah ni. Ah kita nak lukis bibir yang pertama. Ah bibir pertama nak pakai lipstick kan warna tu dulu. Warna tu dulu dia naik 1.05 indeks dia. Bibir yang kedua. Eh, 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 Allah lah. Kena gigit semut lah bibir dia. Semula-semula. Ah, okay, bibir yang kedua. Berapa tu ya? Ah, sebab tak tahu tulis X. Tu bibir atas. Ah, buat sikit. Alah, cuman Alah, alah, alah. Okay. Yang bawah pula, dari mana ke mana tu? Tengah-tengah ke? -tengah. Okey, bibir bawah. Okey. Satu, dua, lima. Ah, jadi bibir sungguh ah. Kan? Jadi bibir sungguh. Nanti saya buat lipstick kat dia. Ah, jadi cara nak kiranya ialah 105 ni dia kena darat dengan X. Okey. Ah, tak apalah saya buat dululah ni. Saya saya masih boleh boleh menerima kenyataan ini. Okey, 105 darab dengan x perkan dengan 100 dapat 125. Jadi nak dapatkan x sama dengan 12500 bahagi dengan 105. Ah siapa boleh guna kaedah bibir ni silakan tapi mama tak mau. Bede <laughs> orang mad Ah. Ha. Ha, siapa faham kaedah bibir ni silakan. Agaknya lebih mudah aku nak faham, kan ha, pelajar perempuan sukalah ni mana nak nak buat lipstick di warna merah ni. Ah. Ha. Dia nak pakai yang biasa je. Ah ha. ni namanya kaedah lipstick. Eh kaedah lipstick pula apa? Bibir. Ah ha, boleh lah. Acik tak nak pakai lipstick lain-lain color Try Terah, cantik tak? Ah, ha, bolehlah, bolehlah. Ah, ha, ni kaedah lipstick. Kita kena buat kelakar sikit supaya saya mudah nak faham nanti. Ah, ha, silakan. Siapa nak guna kaedah lipstick silakan. Tapi kena ingat di sini saya uh, buntu macam mana nak suruh nampak ada seratus ni. Kat mana nak letak seratus tu agak-agak? Ah. -agak. Ha. Kat mana nak letak 100 supaya pelajar ingat kena bahagi 100. Saya takut nanti pelajar lupa. Ada tak cikgu kita bagi tahu macam mana? Kalau Sabah pun kaedah BB, Kelantan pun guna kaedah BB, maksudnya kaedah ni memang well known lah kot ya. Saya je lah tak tahu. Saya cantikkan dia ni sebab saya nak buat ambil gambar nanti. 100 tu macam mana Medan nak suruh dia ada ha? Sebab oh, Nanti kalau juri tanya kita nak jawab tu Susah juri tanya mana pergi 100 Zuzita saya Oh, oh, oh yelah tak ada ha, jadi saya confused ha, Sebab kalau nak buat inovasi Kita kena ready dengan jawapan Untuk juri ha, Tapi yang ni dah ok ha, Lipstick pun dah cantik okay, Boleh guna kaedah bibir ha, Untuk soalan Si Uh, betul lah ada setengah pelajar yang tak suka ni uh, Tak suka max ni Dia suka bibir ni lah Okay, okay. So 100 tu Cikgu cakap sama dengan 100 uh, Macam mana tu Cikgu cakap metode bibir uh, Kita letak Lepas bibir tu kita letak sama dengan 100 Depan mana uh, Lepas ada bibir tu Tepi belakang kanan tu Hmm. Um, Jadi nanti kita akan dapat 105x sama per dengan 125 sama dengan 100. Oh gitu. Okey, mana ya. lebih senang? Mana lebih senang? Kalau macam 105x per 125 sama dengan 100. Sama dengan 100. Sama dengan tu kena ingat Kalau guna method VB. Ah. Okey. Kalau yang di Kelantan saya tengok dia guna kaedah yang warna merah. Ikut. Kalau Kedah mungkin guna yang uh, warna hijau dan logo uh, warna bendera Kedah. Eh, bendera Kedah, bendera Kedah warna apa? Merah kan? Silap juga. <laughs> Okey, boleh mana-mana boleh, cuma sekarang ni dekat bibir tu saya tak tahu nak letak mana 100. Ah ha, tu je masalah saya sekarang. Mungkin saya kena letak 100 tu dekat basic. Saya kena letak kat sini eh. Ha, saya kena letak 100 kat sini ha, Macam tu supaya uh, Ada juga Nombor 100 dekat BB tu Sebab kalau ikutkan Semua benda ni Base dia 2011 Kalau ikutkan ha, Cuma nak susun uh, 105 Di atas uh, uh. Macam yang kedah ni agak logik lah Sebenarnya yang kedah awak tengok eh Pendapat Madam 1,05 di atas X pun di atas Itu menunjukkan bibir atas Haa, make sense juga kan Bibir atas ni Haa, dia pakai Apa dulu ah ha? Saya pun tak reti, saya tak make up pun Haa, dekat bibir atas Ada nombor 1,05 Dan ada X Jadi dia akan buat 1,05 dengan X Dekat bibir yang bawah ni cikgu dia buat ada 1, 2, 5. Ah, ha, dia terlihat kat bawah. Dan semua sekali tu berpaksikan kepada 2011. Jadi sama kan dengan 100. Ah, ha, yang kedah make sense saya rasa. Saya boleh faham yang kedah. Dengan gambar Raja Bibi tu saya lebih prefer yang kedah. Marah cikgu Kelantan nanti. Ah, ha, orang Johor macam mana? Danish? Tak apa kita berbincang Sebab saya memang tak tahu ha, Kalau saya tahu saya cerita dah Okay jadi mana-mana pelajar boleh guna Besok kita try lagi Mungkin kita try dua soalan besok ha, Kita try dua soalan besok 2017 dengan 2016 Lepas tu saya plan nak cari buku baru lah Okay ha, Plan nak cari buku baru Saya ingat saya nak Seriuslah buat youtube untuk SPM ni boleh ah ha, kalau boleh kita jumpa esok kalau yang mana nak tanya soalan saya tunggu a uh, saya akan tutup uh, stop recording